Jadi tajuk hari ininya ialah berkenaan dengan dakwaan palsu pemberontak. Yang mana kalau dalam kitab ni tak ada tajuk suku ke apa dia lah, pakai seterik sambung gitu lalu. Okey. Jadi daripada hari itunya ialah duduk bincang pasal apa dia? Selepas tajuk pembunuhan Saidina Uthman lah. Okey. jadi hak ni dia duduk kata yang apa dia? 82 tahun meninggal dunia tempat suci turunnya wahyu Nabi. dan juga keadaan khalifahnya. Okey. Di apa dia ni? Dipersalahkan dengan benda yang tidak patut dipersalahkan pun. Okey. Seterusnya dia kata lagi, antara perkara lain yang mereka tidak setujulah iaitu tauliah, maknanya lantikan aqaribahu, kaum kerabat. Okey, lantikan kaum kerabat ataupun dalam bahasa biasanya dipanggil nepotism. Nepotism adalah sejenis apa kita panggil amalan yang dipandang tak molek lah, kerana dia macam kenapa pilih, orang panggil pilih kasih ataupun pilih kroni-kroni dia sahaja, anak buah dia sahaja, orang lain tidak boleh. Dan juga kenapa macam yang pilih apa dia, anak beranak dia sahaja. Nah, gitu. Jadi pemilihan kaum kerabat merupakan salah satu poin mereka apa dia tidak bersetuju dengan Saidina Uthman lah. Dipanggil nepotism. Okay. Tapi sebenarnya apa ni? Minha tauliyatu aqaribahu walaysa fi hadha adna aibin li anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walla aliyan wa huwa ibn ammihi. Wa idza kana tauliyatu alqarib aiban lanaha. Lanaha anha alaihi salatu wassalam wa lam yaf'alha wa ma'a kulli zalika fal islamu sawwa bainan nas la qariba indahu wa la ba'id fal amru mawkulun li ra'yi al imam allazi alqaita ilayhi maqalid al ummah fa in walla man hada an ad din shakawna ilayhi fa in lam yaqbal sabarna kama umira bi zalika rasulullah apa ni kama amara bi zalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam li anna syakku asal jama'ati min masayibil umam allati tusra'u ilaiha bil kharab wa laysa fi syar'i mubihun khala'al apa ni mubihun khala'al imam illa kufruhu illa kufruhu sirah. Okey, dia kata lantikan kaum kerabat. Jadi hak ni sebenarnya bukanlah satu kekurangan. Ini sebenarnya bukan satu kekurangan, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri telah melantik Sayyidina Ali. Okey. Dan Sayyidina Ali itu ialah ibnu ammihi, sepupu dia. Okey. Wa idza kana tawliyatul qarib, kalaulah lantikan apa dia kaum kerabat satu keaiban,
Tentulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarangnya. Tentu Nabi larang. Tetapi lam yaf'alha, tetapi Nabi tidak larang. Dan walaupun begitu, walaupun dengan keadaan lagu tu, Islam sawa bainan nas. Islam sama sahaja. Melayan semua orang sama sahaja. Gitu. Atau kita panggil Islam tidak mengira orang itu dekat atau jauh. Islam sama sahaja untuk semua. Jadi fal amru mauqulun, urusan pemerintahan diberikan kepada pemimpin yang telah dilantik lah, ataupun yang telah, yang kamu sendiri telah berikan kepadanya maqalid dan ummah, maknanya kuasa memimpin umat. Okay. Ataupun gitu, diberikan kepada pemimpin yang kamu sendiri berikan kepadanya kuasa memimpin umat. Maknanya kamu sendiri pilih. Fa'in wala, kalau sekiranya apa dia? Umat Islam lah. Kalau sekiranya umat Islam melantik seseorang yang telah berpaling tadah daripada agamanya, hada. Kalau kamu lantik orang yang ni tajuk ke apa ni? Ni tak ada tajuk, dia sambung straight. Tapi kalau kita tak ada tajuk, adalah. Kalau ada perenggir, dia start daripada perenggir. Sini. Minha tauliyatu aqaribahu. Muka serap berapa tu, tanya pelajar ada buku yang sama. Anda tak kerti juga. Oh, ya. Dan juga lepas daripada tu perenggir ni. Wa mimma naqamu ala Usman. Okay. Ini perenggir seterusnya. Jadi asal ni, dia kata fa'in walla man hada anid din syakauna ilaihi. Kalau kamu lantik orang yang apa ni? Orang yang berpaling tadah. Nak terjemah sesuatu tu. Fa'in walla, kalau sekiranya dia melantik man hada anidin, orang yang berpaling dari agama. Kalau dilantik itu syakauna ilaihi, maka kami boleh komplain ataupun mengadu. Fa illam yakbal sabarna, kalau dia tidak terima, kami sabar. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh lagu itulah. Yang gitu. Jadi dia kata sabar itu lebih penting lagi kerana memecahkan ataupun kerana mematahkan tongkat kesatuan merupakan musibah kepada merupakan musibah kepada umat manusia ataupun kepada bangsa, itulah keseluruhannya. Okay. Kepada bangsa yang mana akan merobohkan
segalanya. Ataupun yang mempercepatkan lagi kejatuhan itulah, kejatuhan sesebuah masyarakat tu. Jadi tidak ada satu pun ada dalam syarak perkara yang boleh dijadikan sebab untuk kita panggil untuk dilucutkan jawatan, melainkan kekufuran imam yang nyata. Okey. Ini kalau selagi pemimpin dia tu tidak lagu tu, maka tidak boleh dicabut jawatan dia tu dengan paksa. Kerana waktu lebih berat lagi lah, lebih memusnahkan lagi daripada gitu. Wa mimma naqamu ala Uthman, antara mereka, antara bantahan lain, antara kritikan lain yang pemberontak kata kepada Uthman ialah ikhrajuhu Aba Zar ila Rabazah. Okay. Waqad qaddamna laka sababu ikhrajihi li anna mazhabahu allazi kana yad'u ilayhi laysa maqbulan wa yumkinu an yahdasa man apa ni qiyamil fuqara diddal aghniya fayahdisu ma lam yuhmad. Okay. Jadi antara yang lain pula ialah apa dia? Sayyidina Uthman telah menghantar Abu Zar ke Rabazah. Okay. Abu Zar. Jadi ni dalam cerita kita tak baca lah. Moga kita skip di ujung dia selalu, jadi tak nampak lah. Jadi kita tulis sebut dah. Dia ulas pula sekali lagi. Takut kita tak ingat ke apa dia. Jadi nak tengok cerita dia tu panjang lah pula. Jadi kita baca sini je lah. Kita telah sebut dah sebelum ni sebab dihantarnya dia ke sana ialah kerana mazhab ataupun cara berfikirnya tidak boleh diterima. Cara fikir ataupun mazhab dia yang dia seru, yang dia pegang tu tidak boleh diterima. Dan juga apa dia? Cara fikir dia akan membuatkan orang-orang miskin melawan orang kaya. Okey. Wa yumkinu an yadhasa minhu, minhu tu min mazhabihi. Cara fikirnya boleh menimbulkan apa dia? Rusuhan orang miskin melawan orang kaya. Jadi akan berlaku benda yang tak molek. Akan berlaku benda yang tak molek. Gitulah. Wa min zalika, dan antara kritikannya yang lain pula. Antara apa dia? Yang kita kata saat ni itulah. Min zalika ziyadatun nida'is salis ala zawra yaumal jumu'ati. Wahaza innama fa'alahu likasratil muslimin wa intisharihim fi anha'il madinati mimma lam yakun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara kritikan mereka lagi, pemberontak lagi, ialah apa dia? Ada tambahan, ada azan kedua pada hari Jumaat. Gitu. Ni tak salis tu maknanya panggilan ketiga lah. Panggilan ketiga tu azan pertama, azan kedua, lepas tu iqamat. Jadi jadi ada tiga. Lepas kita panggil azan kedua lah. Adanya azan kedua pada hari Jumaat. Itu tambahan itulah. Tambahan kita panggil. Tambahan azan kedua pada hari
Juba'a. Jadi maknanya macam yang dia menambuhkan daripada ajaran Nabi lah. Jadi apa dia kritikannya gini-gini. Jadi sebenarnya dibuat lagu tu dibuat begitu sebenarnya kerana ramai orang Islam. Okay. Kerana ramai orang Islam dan kita kata memenuhilah memenuhi tempat di seluruh Madinah tu. Okey, bukan dan memenuhi. Dan berada di merata-rata tempat di Madinah. Okey. Yang mana hak ni tidak ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di zaman dia tu kerana tak ada jadi tak perlulah pada waktu. Jadi moga ni orang ramai jadi perlu pada waktu. Nah gitulah. Jadi itu antara kritikannya. Antara yang lain pula, kritikan pemberontak lagi. Yang lain pula ialah apa dia? Itmamu solat fi Mina wa Arafah. Wa kana al-amru fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal khalifataini min ba'dihi 'ala al-qasri. Wa lamma sa'alahu Abdurrahman ibn Auf an zalika abda sababan wadihan. Faqala balawani anna ba'da hajin hajil yamin wal jifan ja'ala salatal muqim rak'ataini min ajli salati. Wa qad ittakhadhtu bi Makkah ahlan wa li bi Ta'if malun. Bahwa uzrun lahu radhiyallahu anhu fa illam yaqbalhu Abdurrahman. Dia kata antara yang lain pula ialah dia Saidina Uthman sembahyang penuh 4 rakaat zuhur di Mina dan Arafah yang mana tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di zaman dia dan juga tidak dibuat oleh 2 khalifah selepas daripada Nabi. Mereka buat qasar. Mereka qasar. Jadi bila Abdurrahman bin Auf tanya tentang tentang inilah bapa dia semaya penuh, maka telah dinyatakan sebabnya dengan jelas. Last kali ni ada ayat ni, wa ilma yakbalu, walaupun ia tidak diterima oleh Abdurrahman. Abdurrahman bin Auf lah. Sebabnya apa dia? Balaghani ni anna ba'da hajin, maknanya saya dengar, saya dapat tahu ada orang-orang yang yamelah. Saya dapat tahu ada sesetengah pekerja haji dari Yaman dan Jufa dan juga orang-orang luar lah, dan orang-orang luar kata apa ni? Mereka menjadikan semaya orang yang berada di tempat tu juga 2 rakaat. Okey. Mereka jadikan asas, okay, mereka jadikan solat orang mukim juga 2 rakaat kerana semaya saya. Nah, gitu. Tapi sebenarnya saya ada apa dia? Saya ada ahli keluarga di Mekah. Saya ada ahli keluarga di Mekah. Dan saya ada apa dia? Orang panggil ada harta lah, ada perniaga air. Saya ada perniaga air di Taif. Okey. Jadi ini merupakan keuzuran saya. Ini merupakan keuzuran saya. Nah, gitu.
mengikut dia lah, walaupun Abdul Rahman tidak menerima alasan dia tu. Jadi hak ni dia ada sebut lah, dia ada sebut pasal tu. Dia kata apa dia? Maknanya mereka menyatakan bantahan saat ni tu. Mereka menyatakan bantahan kerana dia semaya penuh. Maknanya dia semaya 4 rakaat kalau zuhur, kalau asar, kalau isya di Mina dan Arafah. Yang mana di zaman Nabi, di zaman dua khalifah selepas daripada Nabi tu, mereka pendek. Mereka kosar ke jadi 2 rakaat. Bapa kosar ke? Kerana mereka bermusafir sebenarnya. Kerana mereka bermusafir mari daripada tempat lain. Gitu. Jadi bila musafir, kosar. Jadi bapa Saidina Uthman semaya penuh. Saidina Uthman semaya penuh kerana dia ada rumah ahli keluarga dia di situ, di Mekah tu. Dan juga dia ada, apa dia, bisnes dia. Dia ada, apa ni, perniagaan, ada harta dia lah. Pengurus dia tu di Taif, dekat tu juga. Jadi, dia semaya penuh kiranya sebab tu macam kawasan rumah dia lah. Lebih kurang gitu. Jadi, bila, apa dia ni, bila Abdul Rahman bin Auf tanya pasal ni, dia banyak kata itulah, dia dengar ada orang Yamen dan orang luar, orang luar daripada Yamen dan sebagainya itulah. Mereka kira semaya orang mukim ni 2 rakaat juga. Sebab tengok kepada semaya saya. Semaya saya kalau 2. Gini minta. Pengajar dan orang-orang luar, mereka kira semaya orang mukim pun 2 rakaat juga. Kerana tengok semaya saya 2 rakaat juga. Sebabnya gini, sebab kalau Saidina Uthman tu kiranya dia orang di situ lah, orang mukim situ, sebab dia ada rumah ahli keluarga dia situ. Jadi kalau dia semaya 2 rakaat kerana mengikut hak Nabi semaya 2 rakaat apa dia tu, jadi orang di situ dia akan tengok orang mukim, maknanya Saidina Uthman orang mukim semaya 2 rakaat juga. Jadi orang lain pun hak bermukim pun pakai semaya 2 rakaat juga. Padahal bukan lagu tu. Maknanya orang hak musafir tu semaya 2 rakaat, orang hak mukim semaya penuh. Jadi Saidina Uthman tidak semaya penuh. Apa ni, Saidina Uthman semaya penuh nak mengisyaratkan dia tu sebagai orang mukim semaya penuh. Sebabnya kalau dia orang mukim semaya 2 rakaat juga, jadi orang ingat orang mukim semaya 2 rakaat. Gitulah. Memanglah hak Nabi semaya tu 2 rakaat, tapi hak dia tu dia semaya 4 kerana dia orang mukim. Gitu. Nak suruh orang nampaklah sebenarnya orang mukim semaya 4. Hak Nabi semaya 2 tu bukan kerana kena semaya 2, tetapi kerana dia bermusafir. Gitu. Jadi ada lah saya lah. Jadi nak buat ayat tu nak gana ayat dia, jadi nampak jelas sikit. Mereka faham orang mukim semaya 2 juga. Kalau saya semaya 2. Gitu. Kerana tengok pada semaya sajalah. Kerana tengok semaya saya. Jadi kalau orang tengok dia semaya 2, orang pun kata dia orang mukim dia semaya 2. Jadi saya orang mukim semaya 2 jugalah. Jadi gitu. Takut orang faham lagu tu. Jadi dia semaya 4. Gitu. Walaupun dia musafir juga. Okey. Antara yang lain pula. Antara yang lain maknanya bantahan atau bukan bantahan. Kepada saat ni kritikan lain. Jadi ni kritikan tu lah. Kritikan saat ni tu macam yang dia royak, Saidina Uthman melanggar sunnah Rasulullah. Saidina Uthman tidak mengikut apa yang Rasulullah ajar. Saidina Uthman gini-gini, Rasulullah buat 2, dia semaya 4. Gitu. Jadi bila ada orang panggil berita-berita palsu gitu, Saidina Uthman tidak ikut hak Rasulullah buat.
Rasulullah semaya 2, dia semaya 4. Ha, gitu. Jadi bila setakat tu saja tidak ada penjelasan daripada Saidina Uthman sendiri ataupun mereka susup waktu Saidina Uthman goyak tu ada. Tapi mereka tak goyak waktu. Mereka goyak Saidina Uthman melanggar hak Rasulullah buat saja. Maka jadi nampak tak molek lah. Ha, jadi nampak tak molek. Jadi nampak tak kena. Supaya juga dengan hak Azir tu. Mereka kata Saidina Uthman menambah-nambah ke agama. Hak Rasulullah tak ada zaman tu. Gitu. Sebab tu dia buat jadi lagu tu pula. Jadi nampak tak kena. Jadi gitulah orang panggil apa dia? Kritikan-kritikan palsu. Dan juga orang panggil tuduhan-tuduhan palsu lah yang dilontarkan kepada Saidina Uthman untuk membuatkan dia dibenci oleh orang yang tak cerdik. Okay. Antara yang lainnya, suku tu khatimun Nabi. Khatam. Suku tu khatimun Nabi sallallahu alaihi wasallam min yadihi fi bi'ri aris wa adami laqabihi. Dan dia kata kritikan lainnya jatuh cincin Nabi. Cincin Nabi yang Nabi guna tu jatuh dalam telaga Aris. Hak ni, telaga Aris ni rasanya kalau nak baca pun boleh, tapi ringkasnya gitulah. Ringkasnya dia jatuh dalam telaga tu, cincin tu. Dia letak je sebenarnya, dia letak. Tapi tu patut jatuh. Kemudian cari. Suruh gali siapa, apa dia ni, siapa tak ada telaga tu gali. Tak jumpa-jumpa pas kesudah cincin tu. Itu. Tak jumpa pas kesudah. Jadi tu sebenarnya antara macam isyarat lah juga. Tanda-tanda daripada apa dia, perkara yang berlaku menunjukkan kejatuhan khilafah dia tu. Menunjukkan berakhir situlah lebih kurangnya. Ataupun akhir berlaku masalah. Itu. Dan lepas pada tu dia buat lain pula tu tak apalah. Tapi tidak hak asal daripada Nabi lah. Tidak hak asal daripada Nabi. Hak cincin daripada Nabi sendiri tu jatuh dari telaga tu. Lepas tu hilang. Jadi hilang tu orang pun pakat. Apa dia? Pakat goyak lah. Pakat goyak. Dia buat hilang hak Nabi yang gini. Jadi tak molek. Jadi pakat nampak tak molek. Antara tuduhan lagi. Antara tuduhan lain. Apa dia? Wa adamu lukiyihi, bukan lakobihi, lukiyihi. Sini tulis salah ni, tak ada titik. Luki. Kalau adamu lakob, lakob ke mana? Anda tak payah juga sebenarnya. Tapi tidak jumpa lah, ceritanya tidak jumpa. Cari tak jumpa. Luki tu maknanya daripada lakiyah. Lakiyah yalka, luki. Jadi, jumpa, tidak menemui. Tengok dalam kitab tu lah. Okay, kat sini tahulah PDF ni. Okay, antara lain pula tanazalu li Marwan bin al-Hakam ala sumni khumus maghanim ifriqiyah wa lam yamna asy-syar'a al-imam an yanfala man syaa'a min al-muslimin ma lam yanfal ghairahu wa qad rawa muslim anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad kana yanfulu ba'da man yab'asa min as-saraya li anfusihim khosatan siwa qismin amatil jaysh. Siwa kismi amatil jais. Wa kana alaihi salatu wassalam gana yusahamu ahyanan li ba'di man lam yahdurul wazwa kama ashama li ba'di mutakhallifin ghayra badrin. Lepas tu waliman qaddamu alaihi yawma khaybar min muhajiratil habasyah waddu siyin. Okay. Antara yang lain pula, antara tuduhan yang lain ialah apa dia? Dia telah menggantikan gitu ke? Tanazalahu li Marwan bin al-Hakam. Maknanya dia telah telah bayar boleh juga.
kepada Marwan bin Al-Hakam. Apa ni, 1/5 harta ghanimah Afrika. 1/5 setelah dia ambil 1/5 ghanimah Afrika. Okey. Jadi dia kata gitu. Dia kata setelah dia ambil 1/5 ghanimah Afrika itu, Saidina Uthman bayar pula kepada dia. Jadi sebenarnya syarat tidak menghalang pun daripada seseorang itu boleh dilebihkanlah kepada dia dan tidak diberi kepada orang lain. Maknanya syarat tidak halang dilebihkan seseorang daripada orang lain dari segi pemberian kepada dia itulah. Jadi ada riwayat daripada Muslim, dari Sahih Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia melebihkan sebahagian orang yang telah dihantarnya. Nah gitu. Dia beri lebih kepada orang yang dihantar dalam misi-misi tertentu. Gitu. Dan tidak diberikan lebihan itu kepada tentera yang ramai lagi. Gitu. Jadi Nabi SAW ada juga memberikan bahagian kepada bahagian mana bahagian harta ghanimah lah kepada orang yang tak pergi pun dalam perang itu. Rasulullah juga ada memberikan bahagian harta ghanimah kepada orang yang tidak menyertai peperangan itu pun ada. Contohnya ialah siapa dia? Rasulullah bui kepada orang-orang yang tak sertai perang Badar. Nah gitu. Jadi adalah ada macam yang dalam cerita perang Badar tu. Sebelum tu nak tanya, hak tahun lepas tu baca siapa ke dak cerita perang Badar ke tak siapa? Ada sebut ke tak siapa-siapa dia yang tak pergi perang Badar tu? Lepas tu Nabi bui juga ghanimah pada dia ke tak ada? Okay. Jadi sebenarnya ada beberapa sahabat yang tidak pergi tapi Nabi bui juga ghanimah pada dia. Apa dia? Antaranya ialah ada yang kerana tak apa. Antaranya ialah kerana dia ada apa dia? Ibu yang tua dan juga sakit. Tak sihat, tak cekat, perlu kepada penjaga dia. Jadi Nabi bui juga pada dia adalah kerana apa dia? Nabi kata kalau dia tak ada masalah tu tentu dia akan pergi juga. Gitu. Kalau dia tak ada masalah ni dia akan pergi juga, tapi dia tak pergi sebab ada keuzuran ni. Nabi sendiri kata dia tak payah pergi. Maka lepas boleh ghanimah tu Nabi bui juga pada dia. Gitulah. Jadi ada hak lagu tu. Hak Nabi bui. Walaupun apa dia tak turut serta dalam perang itulah. Ada juga Nabi bui kepada orang-orang hak pergi kepada syariah tertentu. Syariah tu macam apa dia? Misi-misi tertentulah, misi-misi menghala daripada makanan siapa kepada musuh ke kepada adalah misi-misi. Jadi ada Nabi bui lebih pada orang-orang sekia. Dan juga ada Nabi bui kepada muhajirin. Habisnya Nabi ada bui kepada muhajirin habisnya pada perang Khaibar dan juga kepada kabilah Daus, beberapa orang kabilah Daus. Itulah ada juga Nabi bui
Tengok cerita dia lah, lagu mana cerita dia tu, apa je Nabi Bui tu. Okay. Jadi, okay, habis peringkat tu. Faizah nazarta ra'akallah lihazil umur allati naqamuha ala Usman radhiyallahu anhu. Lam taru minha syai'an yusnihi. Walam yakhruj fi syai'in binha an hududi syar'i. Walakin ulaika qawmun bataru fatalabu fi anfuzhim ma laysa lahum. Fahqa alaihimul hazab. Fahqa alaihimul azab. Qala ta'ala wattaku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassah wa alamu anna allaha shadidul iqab wa qad aqaba subhanahu fa'ablagha uqubahu fa'ablagha al-uqubah nas'alahu subhanahu an yarfa' anna maqtahu wa ghadabahu wa yuwaffiqana lima fihi ridahu bimannihi wa karamihi. Dia kata kalau kamu perhatikan perkara-perkara yang mereka tuduh ini, kalau kamu perhatikan tuduhan-tuduhan mereka ini, kamu akan nampak, kamu nampak tidak ada apa-apa yang boleh, apa dia? Kita kata mencemarkannya. Dan apa yang dia buat itu tidak keluar pun dari batasan syarak. Itu. Tetapi orang-orang ni, orang-orang pemberontak-pemberontak ni, bataru batalabu li anfusihim ma laysa lahum. Mereka apa dia? Orang panggil kepada ni, mereka terlajak agak boleh juga. Orang-orang ini terlajak agak dan sombong. Mereka inginkan benda yang bukan milik mereka. Nah, itu. Mereka nak kuasa tu lah, nak kuasa khilafah saat ni tu, nak memerintah, ha, gitu. Jadi apa dia, kiranya mereka patutlah, patutlah mereka diazab sebagaimana dalam firman Allah Ta'ala, apa dia, takutlah ataupun jagalah diri kamu daripada fitnah yang tidak hanya kena kepada orang yang apa dia, zalim sahaja, tetapi kena juga kepada orang yang tidak zalim lah, maknanya orang yang molek-molek pun kena juga. Okay. Dan kamu tahulah bahawasanya Allah Ta'ala tu azab seksanya berat. Nah, gitu. Berjaga-jagalah dengan fitnah yang tidak hanya fitnah tu, bencana lah kita kata, bencana ataupun ujian yang tidak hanya ditimpakan kepada orang yang zalim sahaja gitu. Jadi orang yang tidak zalim pun kena juga. Jadi Allah Ta'ala memberi balasan dia berat. Jadi kita minta lah supaya Allah Ta'ala apa dia, tidak menurunkan murka dan marah dia. Minta Tuhan tidak marah, tidak murka pada kita lah. Dan minta juga supaya apa dia, Tuhan bui rahmat, Tuhan bui apa dia, kemuliaan, Tuhan reda, nah, itu kepada kita. Itulah ayat ringkasnya. Jadi ini saat ini adalah beberapa perkara yang kita baca tu merupakan tuduhan-tuduhan palsu orang-orang yang mendakwa Sayyidina Uthman telah gagal dalam pemerintahannya dan juga telah berlaku salah sebagai khalifah. Gitulah lebih kurangnya. Antaranya nepotism, antaranya melanggar sunnah Nabi, antaranya bid'ah, antaranya membahagikan harta kepada orang yang tidak patut, antaranya menambah-nambah ke dalam agama, macam-macam lah. Gitu.
Sebenarnya duduk belaka. Ya, apa dia ada belaka. Cuma mereka buat lelak tak dengar. Nah, setakat itulah dulu. Wallahu'alam. Jazakallah khair. Jazakallah. Jazakallah khair.